Anda terus kesalahan pelajar bermula 1 Oktober 2022. Setiap pelajar politeknik nilai perlu mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Sekiranya terdapat pelajar yang melanggar peraturan, pelajar tersebut akan dikenakan denda saman. Berikut merupakan jawatan kuasa disiplin politeknik nilai. Denda terus kesalahan pelajar. Terdapat satu akta, iaitu Kaedah 26A bahagian 2 Akta 174. Pihak berkuasa tata tertib boleh mengambil tindakan dengan budi bicaranya di bawah bahagian 5 mengenakan hukuman tata tertib terus dengan amaran atau denda tidak melebihi RM50 ke atas mana-mana pelajar yang melakukan kesalahan tata tertib dengan kehadiran atau pendapat pihak berkuasa tata tertib. Bagi pemakaian penampilan diri, semua pelajar Islam diwajibkan menutup aurat. Semua pelajar dilarang memakai pakaian ketat, jeans dan yang menjolok mata. Tidak dibenarkan lelaki berambut panjang mengenakan aksesori wanita tidak kemas dan diwarnakan. Semua pelajar diwajibkan memakai kasut bertutup penuh semasa ke kuliah atau majlis rasmi. Kebersihan dan keselamatan. Pelajar tidak dibenarkan mencunting mana-mana bahagian premis. Pelajar dilarang melakukan perbuatan seperti vape, rokok dan rokok elektronik di dalam